duduk di luar, tak boleh masuk di laluan di Present 7. Sebuah video yang pula memaparkan penduduk D, Alam Budiman sedang membuat sekatan jalan raya bagi menghalang orang luar dari masuk ke taman mereka. Ini berikutan kerana penduduk di situ mendakwa kenderaan yang masuk ke dalam kawasan mereka kerap memandu laju hingga membahayakan penduduk. Oleh itu, sebahagian penduduk dilihat dalam klip video tersebut sedang membuat sekatan jalan untuk memberi amaran supaya tidak lagi menggunakan jalan itu sebagai laluan utama. Assalamualaikum guys, ya. Untuk orang penduduk di luar, tak boleh masuk di laluan di Present 76. Amaran, ini hembahan awam daripada Cik Wan yang buting. Jangan melalui lorong 76. Ini sudah dijaga oleh penduduk. Jadi jangan masuk lain kali kalau bukan penduduk Alam Budiman. Ya. Jadi tak boleh masuk untuk orang luar di taman kita. Ini. Ambil perhatian semua. Untuk setia alam tak boleh masuk sini. Setia alam tak boleh masuk taman Alam Budiman. Okey, ni semua. Sekarang buat sekatan. Eban awam dibawakan oleh Cik Wan yang gunting. Okey guys. Jangan masuk. Tengok ni. Okey, eban awam ni. Jangan masuk untuk kereta luar di taman Alam Budiman. Okey.